Welcome back to Rai Sara Channel ระหว่างคนไทยว่าช่องไรซาร่านะคะHari ini jangan terkejut nampak kami seorang je kat sini. Jangan tanya lagi seorang pergi mana. Macam yang hampa tahu lah dekat luar tu, luar ni duk tengah PKPB. So semua orang stay home, stay safe. Ha, hari ni Kak Mun nak habat dekat hampa lah. Apa yang Kak Mun baru-baru pergi shopping dekat Guardians ni. Ha, mai ikut Kak Mun tengok, mai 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 mai. Ha, tadaan. Inilah barang-barang yang Kak Mun beli ni. Ha, ni. Bukan dapat sponsor ke apa lah, tapi sajalah nak sharing-sharing kan. Benda lah ni yang nak bagi macam in trend dengan new norms punya lifestyle sekarang ni. Ha, jom kita tengok apa yang Kak Mun beli ni. Okay, kita start dari plastik yang besar ni lah dulu noh, sebab besar saja plastik tapi barang dia pun besar jugalah. Okey, mai ni. Tadaan. Ni hand sanitizer jenama Guardians. Memang okey lah, bar dia pun wangi. Kak Mun duk pakai hat ni lah. Lepas tu alkohol dia pun okey lah, kira 68%. Kira boleh lah ni nak letak dekat meja office ke, dekat depan rumah ke, boleh lah kan. Ha, ni. Lepas tu tadaan. Ni ha, nak bagi match dengan sekarang punya new norms, semua segala mak tuk nenek yang ada tulis kill germs tu jadi sensitif lah. Lah ni nak beli, semua nak beli. Kalau nampak kill germs nak beli. Lepas tu yang ni, yang shock dia masa Kak Mun pi, dia beli 2 botol RM20 je. Sebab tu Kak Mun hantam 4 botol, cik. Ha, nah, ambil tengok. Ha, 4 botol ni pun baru RM40. Boleh lah berbulan-bulan pakai tak habis ni 4 botol ni. Ha, lepas tu tadaa, yang ni hand wash. Hand wash ni kalau tak silap RM7 kot Kak Mun beli. Ha, nah, jenama protect. Ha, oh, ambil. Protect. Hmm. Nah, nampak. Reduce bacteria 99.9%. Ha, cucilah hampa bagi puas. Ha, nah. Okey, habis. Oh, tapi hat ni bukan dekat Guardians lah. Kak Mun beli dekat farmasi sebab alang-alang dah lalu kan. Farmasi Georgetown. Georgetown dekat Kangak. Ha, ambil ni. Sama brand, satu dalam bentuk spray, satu dalam bentuk gel. Yang ni alkohol dia 75%. Ha, ambil. Yang ni okey tau sebab yang ni, yang spray ni memang dekat Georgetown depa memang duk pakai hak ni lah. Sebelum nak masuk pun depa spray prank dengan hak ni. Ha, ambil. Kira okey lah lah ni, nampak apa-apa benda macam ni semua sensitif, semua allergic nak beli. Beli pi lah no. Lepas tu man, ni plastik kecil ni pula. Ha, ni pula ni macam wipes-wipes tu. Ha, bila nampak kill germs, sama lah nampak kill germs je jadi allergic nak beli. Yang ni 2 pack kat dalam ni RM3.88 kot tak silap. Angkat pula 1 pack. Satu hat ni nampak pula. Ha, ambil lagi 1 pack ni 10 keping tau. Ha, dalam ni 10 keping. Lepas tu 1 pack ni RM1.50. So Kak Mun hantam pula. Ha, ni RM1.50. Nak kata mahal, taklah mahal sangat kan. Nampak kill germs ni. Ha, nampak benda ni jadi gede-gede nak beli. Ha, dandan Kak Mun angkat. Ha, ha, lepas tu kebetulan hari tu dia ada buat macam promo shampoo-shampoo semua tu. Ha, nampak prak. Ha, ni nampak pink saja beli. Tapi taklah kan, sebab Kak Mun kan rambut panjang, nak jadi Rapunzel dah. Ni, kalau rambut panjang nak jaga sikit, beli hat ni yang jenis ada keratin. Ha, so dia macam protect lah rambut tu. Kak Mun beli sekali shampoo dengan dia punya conditioner. Ha, ni. Masa Kak Mun beli ni rasa RM13 kot satu ni. So beli satu set. Boleh lah wangi 3 kampung. Ha, ambil. Ni pun sama. Ha, ni kira kalau
boleh swap-swap lah dengan hak keratin tu. Sebab yang ni dia wangi, ada perfume kat dalam. Yang ni kalau tak silap RM11 satu kot. So beli lagi satu set. So nampak hak ni ha, pink. Eh tak eh, sebab dia ni ni nampak ni, L'Oreal Elsef satu set dengan kawan ni. Tu yang belilah. Hak ni RM13 je botol kecil. Kalau botol besar tu 20 berapa tak ingat dah lah. Tapi kita angkat hak botol kecil dululah sebab murah punya pasal. Lepas tu last but not least, hak ni kami beli dekat kedai Eco. Kedai RM2 lah. Kalau ikut senang panggil tu kedai RM2 lah. Walaupun lah ni RM2 sekupang pun. Ha, ni ambil. Ha. Face mask 50 keping dalam ni. Harga dia tak silap RM52 kot. Ha, boleh lah hampa pergi cari-cari dekat kedai RM2 tu. Mereka ada jual hak ni dah. Senang kan nak pergi beli? Dekat je. Kedai RM2 mana-mana pun ada. Ha, ambil. Ada 50 keping kat dalam ni. So that's it for today. Ni lah barang-barang yang kamu shopping baru-baru ni. Sebab nak bagi match dengan new norms punya lifestyle kan. So apa segala tok nenek yang kata ada kill germs tu kita belilah kan. Untuk tenangkan hati kita dan tenangkan keluarga punya ni kan. Untuk keselamatan juga kan. Oh cicak ni pun. Ish, sabun yang ada kill germs ni semua kamu beli. Sayang sikit je kalau shampoo pun dah kill germs kat membeli juga tau kill germs. Hehehe lah wajar. Rambut tak payah kot no kering kontang kalau kena alkohol. Ha, ni kat membeli yang macam keratin ni sebab nak jaga rambut lah. Kalau ada siapa-siapa minat cara-cara kat menjaga rambut ke guna shampoo apakah, bolehlah komen-komen mai kan. Sebab dah nampak rambut panjang macam ni kalau nak kata tak jaga langsung tu tipu kan no. Okay, that's all for today. Nanti kita jumpa lagi dekat next clips. Sawadika. Bye. Hello guys. Thanks for watching our video and don't forget to like, share, subscribe and push the bell icon below. Thanks.